Alright, Assalamualaikum and good morning, guys. So, previously, we have taken a look into indices, which you have learned a bit during your Form 3, and we have go deeper on the using of the law of indices for the first part of this topic. So now we're going into the second part of the topic, which we will touch about set. So first thing first, you kena tahu dulu set tu apa. Macam indices, dia ada general form dia. Sama juga macam set, dia ada general form dia. Okay. So first thing first, you kena tahu yang mana set tu dia adalah numbers with radical. Apa maksud radical? Okay, radical tu maksudnya adalah simbol root. So dia boleh jadi square root, cube root, 4 and so on lah. So dia mesti dalam bentuk tersebut. And dia bukan integers, maksudnya dia bukan whole numbers, dia bukan positive negative numbers. Maksudnya dia bukan not integers kan, not So dia bukan 1, bukan kosong, 1, bukan 0.5, whatsoever lah. And juga dia bukan recurring decimal. So what does it mean by recurring decimal? Maksudnya you punya decimal tu dia ada recurring tu maksudnya repeated. Decimal awak tu dia ada repeated pattern. For example, awak ada 0.565656. Maksudnya apa? Dot ni adalah repeated kepada 56 ni. So 5656 tu dah repeated dia sampai ke ujung. Ataupun contohnya adalah 0.3333. So ini adalah recurring decimal. So ketiga-tiga ni, sorry. So you kena ingat dah dia punya ciri-ciri set ni. Dia bukan integers dan dia bukan recurring decimals. Tapi dia mesti dalam bentuk radical. Mesti dalam bentuk ni. Okay. So example of set. Contohnya kita ada square root 2, square root 3, square root 5, square root 10. Ini yang mana kita boleh tuliskan dia. General formnya apa? General formnya adalah macam ni. Set A order N. Cara baca dia adalah set A order N. Ataupun contoh kalau kita ada 4 square root, 4 set 4 order, contoh je ni So cara bacanya set 4 order 3. Contoh. Okay. And you have to bear in mind, your radical tu dia tak boleh simplify. Baru kita kira ataupun consider dia sebagai set. Contoh kalau ada set 4 order 2. Ni order 2 lah, square root ni maksudnya order 2. Okay, so you boleh simplify jadi square root 4 adalah 2. So ini kita boleh simplify. So mana, since kita boleh simplify, can be simplified. Maksudnya awak punya radical tu boleh simplify jadi whole number. So dia bukan set. Itu kena ingat. Set adalah radical, numbers with radical yang you cannot simplify. Okay? Alright. Ingat tu? Okay, just now kan tadi teacher kata ciri-ciri set adalah dia bukan integers dan juga dia bukan recurring decimal. Okay. So, bila kita kata dia bukan recurring decimal, maksudnya apa? Maksudnya adalah set ni adalah irrational
numbers. Kenapa? Sebab dia adalah bukan recurring decimal. Recurring decimal ni adalah rational numbers. Why? Because kita boleh change recurring decimal kita ni kepada fraction A over B, which B ni cannot be equal to 0 lah. So kalau B sama kosong akan jadi semua kosong. Okay, faham tak ni? Okay, so ingat, surd dia adalah irrational numbers. Why? Because dia punya ciri-ciri adalah dia bukan integers dan dia bukan recurring decimal. So bila sesuatu nombor itu adalah recurring decimal, maksudnya kita boleh tukar recurring decimal kita tu kepada nombor pecahan, fraction. Okay, so the next thing yang you kena tahu adalah macam mana you nak tukar recurring decimal kepada fraction. Okay, itu the second thing lah untuk sebelum kita masuk lagi dalam kepada law of surds ni. You kena tahu dulu macam mana nak convert. Okay, now let's say given to you recurring decimal 0.33333 bla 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 bla, panjang lah repeated 3 dia tu. You nak convert kepada fraction. Okay, now so first thing first, you kena buat apa dia? Let jadikan you punya recurring decimal ni sebagai n. Let n, wujudkan variable let n equals to 0.333. And then itu the first thing, first equation. The second equation, you kena multiplykan you punya ni, multiplykan dengan 10, 100 atau 1000 mengikut kepada you punya decimal of recurring. Maksudnya you kena tengok dekat you punya recurring decimal tu berapa titik perpuluhan yang dia nombornya repeated. Okay, contoh macam you punya ni 0.333 ni, dia repeated start from 3 kan. So satu decimal place, so you kena darab dengan 10. That's why ini yang first ni kita darab dengan 10. So n darab 10, 10n 0.33 akan jadi 3.33. Okay, so bila you dah darabkan dengan you punya ni, kita akan tolakkan second equation tolak first equation. So 10n tolak 9n. Ini datang daripada 10n minus n. Okay, 3 ni datang dari mana? Ini pula datang daripada 3.333 bla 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 tolak 0.33 bla bla bla. Okay, itulah function kita darabkan dia dengan 10 ke 100 ke 1000 ke 10,000 ke, sebab kita nak menghasilkan whole numbers daripada kita punya recurring decimal. Dan barulah kita boleh simplifykan. 9n equals to 3, so n equals 3 over 9, so n equals to 1 over 3. So your recurring decimal 0.333 we can convert to fraction, jadilah 1/3. Okay, okay, B. Okay, yang B ni case-nya adalah you ada nombor di hadapan, you punya recurring decimal. Okay, maksudnya apa? Okay, you punya kan 4.72772 bla bla bla. Kita tahu recurring ni adalah ini yang recurring, tapi you ada nombor kat depan ni, that's why kita pecahkan. So separatekan numbers, apa cakap, your whole numbers dengan you punya recurring decimal. So akan jadi 4 plus 0.7272. Separatekan you punya recurring decimal. Okay, so bila you dah separatekan, yang recurring decimal ni akan kita still let sebagai n. Okay, so again, sama je macam step yang atas,
You tengok berapa kali repeated you punya nombor tu, decimal place ni berapa. Maksudnya ini 2 kan. Dia repeated 72, 72, 72. So kita kena darab dengan 100 lah. Darab 100. Ini pun darab 100. So dapatlah 100 kan. Ini darab 100 dapat 2. And then tolakkan sahaja. Step ni yang sama. 100 kan, tolak kan. So dapatlah 99 n. So ini 72, 72, 72, tolak 0.72, 72, 72, akan menghasilkan 72 sahaja. So simplify n sama dengan 79. So dapatlah n awak sama dengan 18. Tapi ingat, kita asalnya kita ada apa? Kita ada ni. A sama dengan 4 tambah N. So, you kena tambahlah semula. A sama dengan 4 tambah N. So, dapatlah 4 tambah 8 per 11. You dapat. So, inilah kita tukar kepada fraction. Okay. So, you have to be very careful dengan you punya recurring decimal tu. You kena tahu you nak kena darab dengan 10 ke, 100 ke, 1000 ke, 10,000 ke, 100,000 ke. Dan you kena hati-hati kalau you ada nombor di hadapan you punya recurring decimal. Maksudnya you punya recurring decimal tu bukan start dengan 0 point something. Dia start dengan 4 point something ke, 3 point something ke. So 4 nombor depan tu kita kena asingkan. Okay, next. Now baru kita masuk kepada law of surd. Sama macam indices, kita ada hukum-hukum dia. Surd pun ada, tapi dia tak sebanyak macam indices lah. Dia very simple. Kita hanya ada 2 sahaja law of surd, which is multiplication and division. Which your integer tu, nilai A dan B awak tu, nilai surd awak tu, dia mestilah greater than 0, bukan negative number. Must be positive integer. Tak boleh negative numbers. Kalau jadi negative number, dia akan jadi imaginary number. Yang mana awak tak boleh, awak tak belajar lagi cara nak solvekan kan. Okay, so 2 law sahaja. The first law kalau multiplication, if you have apa ni, surd A order 2. Okay, if you have surd A order 2 lah, sebab square, multiply by surd B order 2, you boleh darabkan dia punya surd. Yang dalam ni you boleh darabkan dia. Dengan syarat you punya order ni sama. Okay. Kalau multiplication, kalau dia division, you boleh gabungkan jadi satu surd yang sama, A over B. Okay, so remember, dah bagi tips kat sini. If you multiply the same surd, maksudnya surd awak tu sama, surd X darab surd X, so dia akan menghasilkan X sahaja. Okay, so contoh kalau ada surd tu multiply by surd tu, you hanya akan dapat 2. Okay, so examples given, surd 3 multiply surd 5. So since dia adalah order yang sama, you boleh terus darabkan you punya surd. So 3 darab 5 sama dengan 15. Sama juga macam ni. Kalau you ada division and multiplication serentak, so ingat selesaikan yang atas dulu, top. Baru betul. Barulah you tak careless. So you akan dapat 15 per 2. Surd 15 per 2. Okay, ini pun sama. Since you ada the same order, so kita boleh terus bahagikan dia. So 18 bagi 2, 9. Okay, ini boleh simplify.
So kalau boleh simplify, simplify terus. So again, sama macam indices, sama je. Macam yang kita terangkan dalam indices hari tu, kita akan ada simplify, kita akan ada show, kita akan ada solving. Cuma kalau set, you kena law of set lah. Kalau indices, law of indices. Logarithm, law of logarithm. Okay. So if you have to if you want to simplify expression involving set, melibatkan set, first, you memang kena guna law dia. Second, separate them for set that can be simplified. Example, square root 4 sama dengan 2. Square root 16 sama dengan 4. Square root 9 sama dengan 3. Maksudnya, kita nak permudahkan kan. So, kalau nombor kita tu boleh boleh menghasilkan set yang kita boleh simplify. Macam ni lah. Ni boleh simplify kan. Kita buat yang tu dulu. Kita pilih yang tu dulu. So, for example, you ada set 60. Kalau ikut logik, kita tak tahu pun boleh simplifikan ke tak. Tetapi, we know that daripada 60 ni boleh terhasil daripada 4 darab 15. Kenapa kita beli 4 dengan 15? Sebab kita tahu 4 ni, okay, 4 darab 15 ni kita boleh pecah separate. Okay, so jadi set 4 darab 15. Yang mana set 4 ni tu boleh simplify. Jadi 2. So 2 darab 15. 15 ni boleh simplify lagi tak? Tak ada. 3 darab 5. Ada ke set 3 kita boleh simplify? Ada ke set 5 kita boleh simplify? Tak ada. So inilah kita punya simplified version of set 60. Okay, ini pun sama. So dia ada set 18 tolak set 8. Jangan guna kalkulator ya anak-anak You have to use the law. Guna law. Okay, so use law of set and make sure they can be simplified ataupun factorized. Sebab kita nak permudahkan. So set 18, we know that it comes from 18 ni datang daripada 9 darab 2. Why 9 darab 2? Kenapa bukan 6 darab 3? Kalau you buat square root 18 sama dengan 6 darab 3, boleh ke simplify? Can't be simplified. So tak membantu. Ayat ini kita boleh simplify sebab apa? Pecahkan square root 9 adalah 3. Yang tak boleh simplify ni darabkan sahaja. Sama juga macam ni. 4 darab 2 adalah 8. Square root 4 adalah 2. So 2 darab square root 2. Set 2. So ini ingat ini sama juga versionnya. Kalau you confuse, sama juga macam example-nya adalah 3A tolak 2A. So, dia akan dapat A kan. Sama lah juga. So, 3 set 2 minus 2 set 2, dia akan dapat set 2. Okay. So, remember that plus and minus not included. Not included maksudnya you tak boleh guna law. So, bila you nak tolak atau tambah, dia sama macam algebra biasa. Okay. Okay, next example. Kalau tadi kita ada tambah tolak set kan. So sekarang let's say you ada multiplication of numbers yang melibatkan set. Okay, first you expand macam biasa. Expand 6 darab 1, 6 darab 3 per 2, 2 darab 1, 2 darab. Okay, so bila expand tu hati-hatilah. You ni selalu masalah kalau expand two terms ni. So, 6 darab 1, 6. Tambah 6 darab 3. So, okay, letak bracket. Jangan terus jangan gelojoh terus darabkan nombor dengan nombor. Boleh. Tapi teacher takut kamu careless. So, jangan gelojoh. Bila dia expand macam biasa, ini okay, 6 darab 3 boleh dapat 18. Kenapa? Sebab dia adalah nombor biasa. So, dia boleh terus darab. Okay, sama juga macam ni. 2 darab 1, 2. Okay, yang ini
2 darab 3 dapat 6. Okey, ini datang dari mana? Ini datang dari square root 2 darab square root 2. Yang atas ni dapatlah 2. Okey, now mana yang boleh simplify? Sini ke sini barulah you simplify kan. Nombor dengan nombor tambahkan. Surd dengan surd. Okey. So 6 plus, okey, ini dapat 29. 6 plus 12. So dapat 18. Okey, ini kenapa boleh dapat ni? Kan dia cakap kalau melibatkan tambah ataupun tolak, you still kena guna konsep algebra. Maksudnya apa? Kalau surd awak tu sama. Macam ni kan sama. Surdnya surd 2, surd 2. Maksudnya contohnya AA. So 18A campur 2A sama dengan 20A. So in this case 18 set 2 plus 2 set 2 akan dapat 20 set 2. Okay. Ni hint can add because dia ada same set. Dia punya ni sama macam algebra biasa. Maksudnya example you ada 3A plus 2A. Okay, unknown ni kan sama ni. So boleh tambah. So 5A. Kalau you ada 3A plus 2B, tak boleh tambah. Cannot add. Kenapa? Sebab dia different unknown. Sama juga macam ni. Mesti sama set. Baru kita boleh tambahkan dia. Okay, this one. Sama juga. Okay, 27. Kita tahu boleh datang dari yang kita boleh simplify kan kita punya set tu. Adalah 9 darab 3. So square root 9 adalah 3. 3 darab set 3. 5 darab 3, 15. Ingat, number boleh terus darab dengan number. Okay, senang je. Alright, so that is the first half untuk topik set. Okay, teacher berhenti sampai situ dulu, okay?